Sinar menjelma, rupanya. Uh, Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam doktor. Wa Sihat ya. Alhamdulillah. Selamat berpuasa. Selamat berpuasa juga untuk Dr. Zaki Zamani. Ah, ha, doktor sekarang berada di Alustak ke mana ni? Ya, saya ada di pejabat AADK ya. Ah, uh, di pejabat AADK baik doktor. Ya. Baik, uh, jadi uh, pada pagi ni kita akan membicarakan mengenai ya peranan komuniti dalam membentuk generasi uh, masa depan. Okey. Jadi kita akan uh, membahaskan satu isu yang sangat penting dan memberi impak besar kepada masyarakat terutamanya kepada generasi muda kita di mana isu penyalahgunaan dadah semakin menjadi tanggungjawab bersama untuk dibenteras. Jadi hari ini di bulan yang mulia kita berpeluang untuk mendengar pengalaman dan pandangan daripada seorang tokoh yang amat berdedikasi dalam perjuangan membentras penyalahgunaan dadah. Jadi beliau adalah ikon anti dadah dari daerah Kota Star dan Pokok Sena yang telah berjaya meningkatkan kesedaran di kalangan masyarakat tentang bahaya penyalahgunaan dadah jadi beliau telah menjadi sumber inspirasi ya bagi ramai terutamanya kepada golongan belia yang masih menghadapi pelbagai cabaran dalam hidup mereka. Jadi mari kita dengar sebentar lagi ya pengalaman cabaran dan usaha beliau untuk membina masyarakat yang sihat bebas dari dadah. Semoga pengalaman ini dapat memberi kita semua inspirasi dan kesedaran untuk melakukan tindakan positif di dalam komuniti kita. Jadi kita Bersama dengan uh, Doktor uh, Zaki Zamani Abdul Rashid Jadi Doktor uh, Dalam konteks uh, Pencegahan dadah Apakah yang dimaksudkan dengan Pendaya upayaan komuniti Atau komuniti uh, Empowerment ni Doktor macam mana Okey okay, pertama sekali mm. terima kasih uh, Nangkawi FM lah Sudi menjemput saya untuk Sama-sama berkongsi yeah. uh, Maklumat lah pada pagi yeah. ni okay, mm. Nak menjawab soalan tu Uh, pendaya upaya komuniti ini sebenarnya merujuk kepada proses uh -huh. memberikan kuasa yeah. upaya kawalan kepada komuniti itu sendiri uh -huh. dalam menyelesaikan masalah yang dihadapi jadi ini termasuklah juga dalam pencegahan dadah lah, jadi bila melibatkan pemberdayaan komuniti ini kita perlu uh, tingkatkan pengetahuan kemahiran dan sumber yang tersedia agar komuniti dapat mengambil tindakan yang berkesan untuk menangani masalah dadah jadi dalam konteks pencegahan dadah uh -huh penyertaan komuniti ni maksudnya komuniti ni bersatu dan bersedia ya. untuk melaksanakan program ataupun uh, uh, inisiatif dan dasar yang dapat mengurangkan uh, sama ada uh, mengurangkan, mengawal atau mencegah penyalah dadah itu sendiri. Ya. Jadi komuniti yang kuat ni uh, seharusnya memiliki keupayaan lah untuk menyediakan lingkungan yang positif. Uh, yang mana masalah seperti dadah ni dapat diatasi bersama melalui kerjasama, kesedaran dan pembinaan kapasiti kepimpinan dalam komuniti itu sendiri. Jadi melalui uh, kaedah ni, Naya Open Community ini, kita penyelidikilah komuniti empowerment. Yeah. Kita tetap perkukuhkan penglibatan dan komitmen semua pihak uh, untuk nak sediakan satu, uh, satu kaedah peny penyaluran maklumat, mm -hmm. penguatkuasaan dasar, yeah. dan kita nak menyediakan kemudahan pencegahan dan rawatan yang lebih berkesan. Jadi mm -hmm. tindakan bersama ini uh, uh, adalah kunci dalam nak membina kesedaran komuniti yang akan menjadi faktor utama Uh, untuk kita nak tangani masalah penyalahgunaan dadah ni secara komprehensif. Ya, ya. betul. Jadi ya. itu memang sangat penting jadi dalam usaha pencegahan ini ya doktor bagaimana sebenarnya komuniti dapat membantu AADK dalam menangani isu penyalahgunaan dadah. Ya, doktor. Hmm. Okey, uh, dari segi teorinya kalau hmm. kon kon konsep CE ni, kata, uh, community empowerment kita ada lima aspek utama lah ya. yang komuniti kita ambil perhatian. Pertama, mm -hmm. mesti ada pengetahuan, kena ada knowledge lah. komuniti kena ada knowledge untuk buat program-program yang boleh tingkatkan ilmu dan kesedaran masyarakat tentang bahaya dada. Yeah. Yang kedua pula dari segi leadership, kepimpinan Jadi pemimpin komuniti ni semua lah, pengurusi JPKK ke, atuk imam ke, DJK masjid, semua lah yang dalam komiti rukun tetangga semua yang perlu aktif ni, yang kita yang panggil pemimpin komuniti ni perlu aktif mengatur dan mendorong program-program yang berbentuk mencegah dadah di kawasan masing-masing. Hmm. Nah, itu yang kedua, yang ketiga, uh, komuniti berperanan nak wujudkan suasana yang positif. Nah, maksudnya kita nak galakkan uh, masyarakat hadir uh, setiap program yang berkaitan yang program pencegahan yang berkaitan yang dianjurkan oleh pelbagai pihak hmm. yang bermatlamatkan nak mencegah penyalahgunaan dadah. Yeah. Yang keempat ni, kepedulian uh, terhadap isu-isu semasa. Maksudnya prihatin komuniti peka dengan isu terkini seperti penggunaan vape dan ketub lah kalau dalam konteks negara kita ni, dua orang ni lah lah yeah. yang boleh bawa kepada hmm. risiko penyalahgunaan dadah dan yang terakhir ni, uh, uh, aspek yang kelima, uh, yang kelima ni uh, sumber lah, you know? sumber ni betul lah kalau nak buat program, nak buat apa, kita ada perlukan sumber perlukan kewangan, perlukan uh, uh, apa? Uh, bantuan dari segi fizikal dan sebagainya jadi, yeah, uh, komuniti ni kena cari dana lah, memang ADK ada bajet, kementerian ada bajet, agensi ada bajet, tetapi Komuniti ni kena bijak juga lah nak cari dana alternatif hmm. eh, yang sumber. Tak boleh nak bergantung dengan ADK sepenuhnya. Sebab program perjalanan ni luas. Ya. Banyak kita nak kena atur kan, banyak agensi yang terlibat. Jadi, kena pandai menggunakan uh, sumber dan dana yang ada dalam komuniti tu. Eh? Mungkin ya. boleh venture dengan agensi-agensi ataupun NGO-NGO uh, yang ada dalam komuniti tu sendiri. Baik Doktor. Baik hmm. kita akan kembali selepas ni ya Doktor. Ya, ya, okey. Dan kita akan terus membicarakan mengenai peranan komuniti dalam membentuk generasi masa depan terus bersama Radio Malaysia Langkawi FM. kisahku di malam itu Sejak bertemu ku rindu selalu Cara baraku melupakan wajahmu telah menjadi lukisan di hatiku. sepi arah yang hapiri memberi kasihnya sebagai pengganti telah ku lupa segala sakit di hati tetapi kini Radio Melayu Silangkawi FM 104.8 Ya untuk mudan semestinya 15 minit uh, hari ini kita bersama dengan Dr. Zaki Zamandi, Abdul Rashid ikon anti dadah AADK daerah Kota Star dan Pokok Sena jadi peranan komuniti dalam membentuk generasi masa depan uh, ya Doktor. Jadi Doktor ya. tadi dah uh, terangkan sebentar sikit ya tentang usaha bagaimana nak memerangi dadah ni jadi uh, yang ingin Uh, saya juga ketahui ya doktor apabila kita berbicara tentang komuniti ni, adakah terdapat cara yang lebih efektif untuk meningkatkan lagi daya usaha komuniti dalam memerangi dadah ni? Doktor macam mana? Okey ya, memang yeah. ada lah uh, yang pertama tu kita perlu menggalakkan intervensi awal yeah. Jadi mm -hmm. kita tak boleh tunggu sehingga masalah tu jadi uh, serius yeah. no? apabila masalah penyelenggaraan dadah ni melibatkan dah melibatkan kekasaran no? agresif no? bagi pihak Uh, apa penagih tu mm -hmm. tandanya tu dah, dah terlambat lah jadi mm -hmm. saya selalu cakap dengan uh, dalam ceramah saya lah dengan ibu bapa kan mm -hmm. saya beritahu kalau anak tu dah pegang pisau dan minta duit untuk beli dadah maksudnya itu dah terlambat dah sebenarnya mm -hmm. nah, kita kita nak kalau boleh lebih awal kita dapat kesan dan kita boleh dapat cara rawatan lebih awal untuk anak tu jadi mm -hmm. kalau dah sampai tahap dah uh, kekerasan keganasan tu dah terlambat dah mm -hmm. dan satu perkara lagi juga uh, kita perlu galakkan program kesukaan relawanan no? supaya lebih ramai orang uh, tampil untuk bantu mereka yang memerlukan mm -hmm. terutamanya mereka yang terlibat dengan dadah lah. Yeah, jadi mm -hmm. uh, uh, di, di setiap daerah ni kita ada jawatan kuasa pemulihan dadah daerah Nah no, mm -hmm. yang hmm. terdiri bersuka dalawan jadi komuniti boleh bersama-sama dengan jawatan kuasa ni yang uh, yang berada di bawah ADK untuk sama-sama bantu klien-klien ADK yang mana yang baru keluar dari pusat pemulihan yang ya dalam program pemulihan dalam komuniti uh -huh. untuk dapat untuk kita bantu mereka ni untuk masuk kembali dalam masyarakat untuk dapatkan uh, kembali ke jalan jalanlah nah Secara mudah yang kita kata supaya mereka dapat uh, bebas daripada belenggu dadah ya dadah bagaimana pula dengan peranan ibu bapa dan keluarga dalam usaha memulihkan individu yang terlibat dengan dadah ini ya okay. uh, peranan keluarga ni sangat penting paling uh -huh. penting bagi saya nah jika jika kita ketahui kata ada lah ahli keluarga kita yang terlibat dengan dadah ni mm. uh, mereka ni harus digalakkan untuk serah diri nah secara mm. sukarela sebab kita ada uh, dalam akta uh, pemelihara dadah uh, rawatan dan pemulihan Seksyen 8 nah dia ada uh, secara sukarela nah nah untuk uh, penagih yang mana yang dapat rawatan tu dia, dia serah diri saja ahli keluarga bawa ni ke pejabat untuk serah diri jadi tak perlu lah nak tunggu apa Uh, ditangkap noh dibawa ke mahkamah untuk dibicarakan noh jadi yeah. tak perlu proses penawakkasaan hmm. noh jadi eh uh, ni satu kelebihan lah uh, satu peluang sebenarnya untuk kita untuk kita beri uh, ruang untuk untuk penagih-penagih yang serah diri dan mendapatkan rawatan yeah. dan uh, sebenarnya proses pemulihan juga adalah satu bentuk bantuan sebab ni kita bukan nak menghukum lah kita komuniti ni juga perlu uh, Mainkan peranan nak menyokong individu ni dengan memberi mereka peluang untuk uh, kembali diterima dalam masyarakat jadi yang penting yeah. kita nak pecahkan stigma ni untuk mereka boleh uh, mulakan kehidupan baru. Jadi kita bawa konsep uh, penyah-jenayah sekarang ni, mm -hmm. uh, Surya. Kita, yeah. nak, kita nak takrifkan penagih ni sebagai pesakit. Mm. Ha? Jadi uh, ada sakit ni, kita nak mereka dapatkan rawatan lah sebagai pesakit. Jadi Betul. Uh, kalau nak kira tu, tak perlu kena tangkap lah kan, kalau sakit mm. kan. Mm -hmm. ha? Jadi semua pakat serah jadi untuk mendapatkan rawatan. Yeah. Ha? Baik. Yeah. Jadi, berkenaan dengan uh, bulan Ramadan yang penuh berkat ni yeah. ya doktor, apakah mesej yang boleh doktor sampaikan kepada komuniti kita mengenai pencegahan dadah terutamanya dalam konteks uh, keberkatan bulan ni ya doktor? Ya. Yeah. Ya. Yeah. So, bulan Ramadan ni kita yeah. sedar maklumlah bulan yang penuh dengan rahmat dan keberkatan. Jadi ia adalah waktu yang tepatlah untuk kita merenung kembali dan memperbaiki diri, muhasabah diri, ha? Huh? Yeah. Sama seperti kita menahan diri daripada perkara yang tidak baik semasa berpuasa. Begitu juga lah kita kena menahan diri dari pengaruh negatif dadah. Jadi hmm. Ramadhan juga mengingatkan kita tentang pentingnya menjaga kesihatan fizikal dan mental. Jadi kita kena gunakan peluang ni lah untuk tingkatkan kesempatan, tingkatkan ibadah dan kesedaran dalam keluarga dan komuniti tentang bahaya dadah. Jadi hmm. kita kena perkuatkanlah usaha pencegahan bersama ni. Jadi ingatlah pencegahan ni sebenarnya adalah tanggungjawab kita bersama. Ya, doktor. Akhir sekali ya, doktor apakah harapan doktor terhadap komuniti dan usaha membantu ya pihak berkuasa menangani isu dadah dan pelincungan sosial kini ni. Ya. Harapan saya simple saja. Mm -hmm. Kita nak semua organisasi yang berasaskan komuniti lah. No? Kita mm -hmm. kita bukan kata NGO, kita kata CBO, no, community yeah. based organization yang saya kata tadi macam JPKK, no, masjid, rukun tetangga, PIBG semualah, no. Semua pemimpin-pemimpin ni dapat terlibat aktif dalam pencegahan dadah dan pemulihan dadah dalam kawasan masing-masing. Jadi per peranan mereka ni amat penting. Kerana tanggungjawab untuk tangani isu ni bukan hanya terletak pada ADK dan polis saja, tapi semua ahli dan pemimpin komuniti yang terlibat dalam kawasan tu. Yeah. Jadi kita ambil tanggungjawab sebagai uh, ahli komuniti sebab bagi saya lah, kalau ada seorang penagih ditemui dalam komuniti tu maksudnya uh, komuniti tu sedang uh, bermasalah lah sebenarnya. Ah mm -hmm. uh, isu keluarga yang bermasalah. Uh, jadi punca-punca uh, yang menyebabkan golongan muda kita terjebak dengan dadah. Ya. Jadi uh, harapan saya kita kena ambil tanggungjawab bersama kerana ini bukan saja tanggungjawab AEDK dan pihak berkuasa tetapi kita semua perlu memainkan peranan uh, kerana komuniti yang sihat adalah komuniti yang bebas dari dadah. Nah, hmm. Sebab uh, kesannya sangat besar lah. Nah. Kalau hmm. kita gagal tangani masalah dadah ni dia akan bawa ke rutuhan institusi keluarga, masalah kesihatan mental, hmm. jenayah, peneraan wanita, orang yang kanak-kanak dan banyak lagi pelencongan sosial yang akan memberi kesan buruk kita kepada masyarakat keseluruhan. Ya. Jadi kita kena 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 sentiasa menyokong memberi perhatian kepada ahli-ahli keluarga atau rakan-rakan kan terlibat dengan dadah ni dan kita tak boleh biarkan mereka ni terperangkap dalam masalah ini masalah inilah. Ya. Jadi jangan tunggu uh, sehingga terlambat untuk nak pindah. Jadi kita kena ingat biasa pencegahan tu lebih baik daripada rawatan. Jadi sesuai lah uh, tema Hari Anti Dadah uh, 2025 tahun ni iaitu pencegahan adalah tanggungjawab bersama. Ya, baik. Ya. Itu dia. Tadi perkongsian yang uh, sangat uh, bermaklumat yang semestinya kita perlu ambil perhatian daripada Dr. Zaki Zamani. Terima kasih Dr. bersama kami di Langkawi FM. Ya. Sama -sama. InsyaAllah kita bersiaran di lain siaran pula nanti Dr. Allah, Allah. Salam Ramadan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak. Demikian tadi kita bersama dengan Dr. Zaki Zamani Abdul Rashid, ikon anti-dada AADK daerah Kota Star dan Pokok Sena, peranan komuniti dalam membentuk generasi masa depan. 15 minit bersama diterbitkan oleh Syuhaini Daud uh, dan penerbit Vmeets uh, Haji Fazli. Anda boleh ikuti ya, semula uh, di Facebook page uh, Langkawi FM yes, uh, siaran Uh, live FB dan juga di YouTube Langkawi FM. Langkawi FM ya untukmu. Surya matahari menyinar ke hati anda. Cepat pagi Langkawi FM.